Hai, assalamualaikum YouTube. Jumpa lagi saya Beto dalam video saya yang seterusnya. So, pada korang yang masih baru lagi dalam channel ini, sila tekan button subscribe dekat bawah dan tekan button loceng untuk notification. Cheryl Kapios, pemain pertama Thailand positif COVID-19. Pemain tengah Port FC, Cheryl Kapios, malam mengumumkan di laman media Instagram bahawa beliau kini disahkan positif coronavirus COVID-19. Beliau dijangkiti wabak itu ketika berjumpa dengan kawannya yang juga didapati positif COVID-19. Carrier kemudiannya bergegas ke hospital Sukhumvit untuk menjalani ujian pengesahan dan diarahkan menjalani proses kuarantin di rumah walaupun tidak menunjukkan sebarang simptom. Saya telah menjalani ujian COVID-19 dan keputusan menunjukkan positif. Saya kini sedang dikuarantin dan akan dirawat dengan selamat. Jika terdapat masalah yang berpunca daripada saya, tidak kira kecil atau besar, saya ingin memohon maaf tulus dari hati. Saya harap semua orang sentiasa jaga diri pada saat yang sukar ini, tulisannya di Instagram. Port FC adalah satu kenyataan rasmi turut mengesahkan perkembangan tersebut. Semua pemain jurulatih dan kakitangan kelab itu diminta mengasingkan diri bagi mengelakkan peluruan wabak COVID-19. FA Thailand kini memohon untuk mempercepatkan pemberian suntikan vaksin kepada semua pemain bagi mengelakkan wabak itu dijangkiti oleh pemain skuad kebangsaan bagi mempersiapkan hadapi kempen kelayakan Piala Dunia 2022 bulan Jun ini. So, jika anda suka konten-konten dalam channel ini, please leave a like button, share dengan kawan-kawan korang dan jangan lupa tekan button subscribe dekat bawah. Percuma je guys dan gratis. Klik button loceng, klik all untuk mendapat full notification daripada Beto Syukri Channel dan berjumpa lagi di konten-konten video akan datang. Assalamualaikum. See you guys on the next video. Bye guys.